Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel. Benarkah akan berlaku rombakan kabinet pada bulan Disember ini? Kerana apa? Kekosongan portfolio Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri yang kena kini dipegang oleh Tengku Zafrul Abdul Aziz dalam bulan Disember dilihat sebagai alasan yang akan membolehkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim melaksanakan rombakan kabinet pada bulan Disember. Fellow Kanan Nusantara Academic for Strategic Research Azmi Hasan berkata, Kota untuk jawatan ini wajar kekal dengan AMNO untuk mengekalkan keharmonian di dalam kerajaan perpaduan. Justru itu Azmi percaya, Ahli Parlimen Titiwangsa Datuk Seri Johari Abdul Ghani ialah calon paling sesuai untuk menggantikan Zafrul. Tempoh hidmat Zafrul sebagai senator tamat dalam bulan Disember. Rombakan boleh dibuat menukarkan Johari dari Kementerian Peladangan dan Komoditi kepada Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri. Ini kerana kita telah melihat kerja dan prestasi Johari dalam sektor peladangan dan bagaimana Beliau menangani cabaran yang diberikan oleh Eropah dalam isu kelapa sawit Kredibilitinya diperlukan untuk menjadi menteri Masa terbaik untuk rombakan ialah apabila tempoh Tengku Zafrul sebagai senator tamat Dalam bulan Disember dan ini mewujudkan sebab yang sah untuk rombakan Perdana Menteri juga pasti mahu mengekalkan mengelakkan rombakan kerana banyak parti dalam kerajaan, kata Azmi Lapursku. Namun realitinya ialah Zafrul mendapat kedudukannya dari kota UMNO. Ia juga jawatan menteri kritikal sewaktu Malaysia berdepan isu tarif Amerika Syarikat. Sebelum ini, Anwar telah menolak kemungkinan rombakan kabinet seusai konvensyen DAP. Terdahulu beliau menafikan pemilihan cabang PKR akan menjadi punca untuk rombakan berlaku. Rombakan jemaah menteri tiada keperluan. Itu jawapan yang telah diberikan. Ahli Parlimen Sah Alam Azli Yusuf menolak kemungkinan berlakunya rombakan jemaah menteri dalam waktu terdekat susulan spekulasi yang timbul ekoran pemilihan jawatan kuasa eksekutif pusat di EPI. Secara pribadi saya melihat tiada keperluan untuk Perdana Menteri melakukannya kerana jentera kerajaan madani ketika ini berfungsi dengan baik katanya lagi. Tambahan pula Parti Keadilan Rakyat PKR akan mengadakan pemilihan jawatan tertinggi termasuk kerusi Presiden pada Mei depan. Bagaimanapun saya tidak menolak kemungkinan rombakan kecil hanya akan berlaku kerana Perdana Menteri perlu melakukan melantik pengganti Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datu Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz yang bakal tamat tempoh sebagai ahli Dewan Negara pada Disember nanti katanya lapor sinar harian. Mantan ahli Parlimen Bangi Ong Kian Ming mendakwa Rombakan akan berlaku memandangkan beberapa timbalan menteri dari DAP tidak bertanding atau tewas dalam pemilihan tersebut. Timbalan Menteri Kewangan Lim Hui Ying gagal memperoleh kedudukan 30 teratas dalam sesi pemilihan tersebut. Timbalan Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi M Kulasegaran mengundurkan diri dari pemilihan untuk memberi laluan kepada barisan kepimpinan muda. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Adakah Peja akan letak jawatan atau Muhyiddin pecat Peja atau Muhyiddin sendiri yang letak jawatan? Ini semua berkisar dengan pergelutan politik dalaman dalam parti bersatu di Perak. Kredibiliti Ahmad Faizal Azumu atau PEJA jadi persoalan ekoran krisis bersatu di Perak. Krisis dalaman bersatu Perak menyebabkan para penganalisis politik mempersoal keupayaan pengerusinya Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu atau dikenali sebagai PEJA. Ini kerana timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Hamzah Zainuddin telah diarahkan meredahkan ketegangan Bersatu Perak. Adakah dengan ini Peja sudah tidak lagi mampu menjadi pemimpin Bersatu di Perak? Adakah Peja akan pindah parti atau keluar parti atau letak jawatan terus atau dipecat saja? Menurut Taufik Yaakub dari Universiti Malaya, ini bukan kali pertama Ahmad Faizal Azumu atau Peja menimbulkan masalah dalaman parti di peringkat negeri. Krisis di Perak ialah ulangan kepada krisis kepimpinan di Negeri Sembilan ketika Peja memimpinnya sebelum ini. Ia meruncing sehingga PAS kecewa dan timbul desakan agar Peja berundur. Kini di Perak pula menyaksikan pemberontakan tercetus dalam kalangan adun bersatu. Kredibilitinya dipersoal sehingga Hamzah Zainuddin ditugaskan untuk menanganinya. Mungkin wajar beliau direhatkan sebagai ketua bersatu perak, katanya lapor FMT. Kedudukan semasa Perikatan Nasional Perak dalam keadaan sukar selagi mana Peja mengetuainya. Langkah drastik perlu diambil segera. Jika tidak, bersatu perak akan berdepan kemelut politik lebih serius. Krisis di Perak timbul apabila Peja mengutuskan surat kepada Dewan Undangan Negeri untuk meminta adun Sumai Manik Zainul Fadzi Paharudin ditukarkan kerusi dengan adun Cangkat Jong Nazirudin Bandi. Peja berbuat demikian di atas alasan Nazirudin telah dinaikkan pangkat sebagai setiausaha bersatu Perak menggantikan Zainul. Beberapa bahagian bersatu melihat perkembangan ini sebagai cubaan. Membenarkan Nazirudin mengambil alih peranan Zainul sebagai pemangku ketua pembangkang. Memandangkan ketua pembangkang Razman Zakaria Perikatan Nasional Gunung Semanggul telah digantung daripada menghadiri sidang Dewan Undangan Negeri Perak selama enam bulan. Speaker Dewan Undangan Negeri Perak Zahir Abdul Khalid hanya bersetuju memindahkan kerusi Naziruddin ke barisan depan. Fellow Majlis Profesor Negara Azmi Hasan pula berpendapat aura dan imej politik Faizal boleh tercalar disebabkan kontroversi terbabit. Hakikatnya apabila Presiden Muhyiddin minta timbalannya Hamzah selesaikan masalah itu, menunjukkan ada masalah dengan kepimpinan Peja. Aura Peja sedikit demi sedikit tenggelam. Dahulu terpaksa beri laluan bagi jawatan timbalan presiden, kini berlaku pula masalah di bersatu perak katanya. Sementara itu penganalisis politik Abdul Mukit Muhammad dari UM menyifatkan Faizal Azumu Peja tidak lebih dari seorang penghibur politik tanpa karisma pemimpin negeri. Keadaan itu turut menjadikan PAS sebagai entiti pembangkang yang lebih berkesan di Perak berbanding bersatu katanya lagi. Konflik kepimpinan bersatu Perak kini semakin meruncing dengan pertembungan dalam bersatu kini mula menjadi panas dengan bersamaan cubaan pas bermain kayu tiga. Dua-dua bercakaran di Perak. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye.